එහෙම වෙන්නේ නැති කිලෝමීටර් එකමාරක් කරලා තියෙනවා අර කෙලවරටම යන්න බැරි නේද Mata aku. Aduh, mangga hakabala hiti ya ba, meten dah ilang ya ba. Mangga itu umpaknya ke saat di betul lagi lah ba. Saiz sega. Nobi ada kaya, mangga ini nobi dah berhenti kira. Mangga berarti kiu ya kan? Mangga dah berarti kakul deh langgar. Are ini? Aduh. Ada dah hulai ni. Nah, woi, tanggung tu kada lagi ani. Kada ni gea. Amit kada ni gea. Magi ami ba. Badai lu lagi ni. Ha? Kada iya ku? Manggana ni nak rodel. Tahu tu lagi ni, tahu tu lagi ni, tahu tu lagi. Rodel lagi, manggana, rodel. Atta, hey. Kau tuh nak? Kau tak nak angkut dia kerja timu kolek kat sana? Emu katen al? Kau kalah bangko? Kalah nampu ni, kau kan nol? Kau kalah bangko hari ini? Hmm. Ekennya kalah? Video kita akan beri una, kau nak ke petri nih? Ayo, kau biar mai kan nih? Kayak pras ni, kalau log size, macam ni kilo ikan mana lagi tu, kilo ikan tu ya. Himita kan ni, himita. Bawa ye ke ready bang gan no, bang ya apa? Hari gani. Ko. Tulai ini mana? Me? Patah ke tempat ini na? Me? Oh, mana itu mana inna inna, baru inna? Me jatuh itu ini dah nenei ba? Om matas, ya kok kibulai itu ba? Ah, garing. Oida, hutu, oida. Om mat, sahih sekali. Kau, oh bata siri aku, size sega kau. Huhu. Orang pun size sega. Oh ma. Mangi mana? Kaya aku hari ni baru. Mangi lagi yang deh pagi lah. Maras. Hah? Upa baru ni. Honda ini, Honda size. K
කිලෝ දෙකකට ලං වෙලා තියෙනවා. කිලෝ දෙකක් නම් ඇති. ඔව්නේ මං ගිය පාරත් ඇල්ලුවා මේ ඊටත් තරහ ලොකුයි මාව. කොහොම අල්ලගන්නේ? හරිද? දෙන්නම් දෙන්නම් අම්මේ පාත් කරපන්. මෙහෙට අල්ලපන්. අම්මට සයිස් එක.